Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dan kita berdoa agar Allah menjadikan majlis ini majlis pengampunan, yang mana dengannya dosa kita diampunkan dan doa kita dikabulkan. Dan kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala sentiasa menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang sentiasa menginatinya pada tiap-tiap masa dan keadaan. Amin ya rabbal alamin. Maka daripada kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Hujjatul Islam Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis sedang membicarakan tentang jalan akhirat, yakni bagaimana kita nak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka beliau mengatakan ada dua jenis ilmu yang diperlukan bagi mereka-mereka yang nak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dan untuk mendapatkan kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Yang pertama sekali beliau mengatakan ilmu mukasyafah. Yang kedua dikenali sebagai ilmu muamalah. Jadi kita ada ilmu mukasyafah dan kita ada ilmu muamalah. Dan kita sedang membicarakan tentang bahagian yang pertama. Apa yang dimaksudkan dengan ilmu mukasyafah? Maka perkara yang pertama sekali beliau mengatakan ilmu mukasyafati wa huwa ilmu batin wa dhalika ghayatul ulum. Yani ilmu mukasyafah maksudnya ilmu yang bersangkut paut dengan batin. Dan beliau akan mensyarahkan dengan lebih terperinci apa yang dimaksudkan dengan ilmu batin. Dan sebelum itu beliau mendatangkan beberapa kekata para ulama yang menyifatkan barang siapa yang tidak ada bahagian daripada ilmu ini, ditakuti dia mati dalam su'ul khatimah. Ini yang akhir sekali kita membicarakan daripada apa yang disebutkan oleh penulis. Maka kita telah sampai kepada bahagian beliau mengatakan waqila man kana muhibban lidunya aw musirran ala hawan lam yatahaqqaq bihi wa qad yatahaqqaqu bisairil ulum wa aqallu uqubatin man yunkiruhu annahu la yadhuqu minhu syai'a. Dan al-Imam dikatakan, sebahagian ulama mengatakan, barang siapa yang cinta kepada dunia, barang siapa yang cinta kepada dunia dan mengikuti hawa nafsunya. Ini bahaya ke tidak bahaya? Ini adalah perkara yang bahaya. Barang siapa yang cinta kepada dunia dan mengikuti hawa nafsunya, yakni cinta kepada dunia maksudnya seseorang itu menjalankan kehidupannya di atas muka bumi ini semata-mata atas keduniaan. Dia tidak mengingati akan Allah. Apa yang dalam pemikirannya adalah bagaimana saya nak menjadi kaya, bagaimana saya nak kumpulkan harta. Tapi kita mengatakan dunia ini sementara. Dia tidak lihatnya. Yang penting saya kaya, yang penting saya mempunyai harta, yang penting yang ini dunia. Bagaimana dengan akhirat? Akhirat ini tidak penting. Maka orang yang mementingkan dunia seperti ini adalah muhibban li dunia. Orang yang hatinya terpaut kepada dunia dan cinta kepada dunia dan lupa akan Allah. Perkara ini yang kedua adalah
mengikuti hawa nafsu. Apa saja yang dinafsunya nak kehendaki, dia tak kira sama ada halal ataupun haram, dia ikut sahaja. Maka ini adalah bahaya. Ini adalah terperangkap ini syaitan. Dia boleh memerangkapkan insan. Apabila seseorang itu yang cinta ini kepada dunia dan dia mengikut ini kepada hawa nafsunya, maka dia tidak akan mendapati merasai ilmu ini, yakni ilmu mendekatkan diri kepada Allah. Maka Imam Ghazali mengatakan, para ulama mengatakan ini adalah uqubah. Ini adalah azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya? Yani azab daripada Allah Subhanahu wa taala di dunia tak semestinya merupai gempa bumi ataupun tsunami. Apabila Allah Subhanahu wa taala mengazab ini manusia, Allah Subhanahu wa taala membukakan baginya pintu keduniaan sehingga dia menjadi kaya sekaya-kayanya. Akan tetapi dalam kekayaannya dia musnah. Kekayaannya menjadi sebab dia jauh daripada Allah, dan kekayaannya menjadi sebab dia terjerumus dalam kelautan dunia. Maka ini adalah azab. Lebih banyak Allah membukakan baginya keduniaan, lebih jauh daripada Allah. Lebih ini dia menjadi kaya, lebih dia jauh daripada Allah. Adakah kekayaan ini bagus? Satu orang yang misalnya ini dia kaya sekaya-kayanya, tapi tiap-tiap kali datang kekayaan dia lupa Allah. Datang kekayaan lupa Allah. Dia tidak ada ingat kepada akhirat. Tidak ada ketaatan kepada Allah. Maka di sini kita mengatakan kekayaannya adalah azab baginya. Kekayaannya adalah azab. Itu sebab dalam Al-Quran Allah mengatakan wa nastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Allah mengatakan kami melakukan istidraj. Istidraj ini maksudnya yakni kami membukakan baginya apa yang dia mahu. Akan tetapi di dalamnya dia menjadi lebih jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Yani kita dalam ilmu tasawuf kita ada apa yang dikenali sebagai istidraj. Ini dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyebutnya. Maka di sini Al-Imam Ghazali menukilkan apa yang disebutkan oleh para ulama. Barang siapa yang terjerumus dalam dunia dan mengikuti hawa nafsunya, maka dia akan diharamkan ilmu ini, dan dia tidak akan lihat jalan menuju kepada akhirat, sebab dia dibutakan dengan keadaannya. Na'udzubillah min dzalik. Kita berdoa kepada Allah agar Allah menyelamatkan kita daripada musibah ini. Ini adalah musibah. Kalau kita tidak memahami perkara ini, musibah. Dia adalah uqubah, azab. Azab ini di dunia. Selepas itu berkata penulis, wa yunshidu ala qawlihi warda liman ghaba anka ghaibatahu fadhaka dhanbun iqabuhu fihi. Yani ada pepatah yang mengatakan mereka yang menjauhkan diri daripadamu, daripada Allah Subhanahu wa taala, maka di dalamnya ada dosa dan di dalamnya juga ada azab. Yani apabila seseorang itu menjauhkan dirinya daripada Allah, menjauhkan diri daripada Allah itu adalah azab. Bukan saja kita mengatakan itu adalah dosa, akan tetapi dosa yang ini bersama azab. Tetapi kadang-kadang ada orang yang ini diazab tapi dia tidak mengetahui dia diazab. Bila dia akan mengetahuinya? Apabila datang ajal, apabila datang maut. Wa huwa ilmu siddiqin wal mukarrabin. A'ni ilman mukashafati fa huwa ibaratun an nurin yadhharu fil qalbi inda tathhirihi wa tazkiyatihi min sifatihi al madhmumah. Maka Imam Ghazali mengatakan ini ada ilmu para siddiqin dan mukarrabin. Kita ada siddiqin dan mukarrabin. Siddiqin adalah seorang yang sampai kepada tahap keyakinan yang tinggi, keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan telah sampai yakni kepada maqam siddiqiyah. Kita ada maqam ini yang dikenali sebagai maqam siddiqiyah. Ini adalah maqam yang paling tinggi selepas kenabian.
yakni selepas kenabian, maqam yang paling tinggi manusia baik biasa boleh sampai kepadanya adalah maqam yang dikenali sebagai Siddiqiyah. Dan Abu Bakar radhiyallahu an telah sampai kepada maqam ini. Itu sebab beliau dikenali sebagai As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq, dia membenarkan akan Nabi SAW. Dia telah sampai ini kepada tahap ini keyakinan yang tinggi. Maka ini memerlukan mujahadah. Mujahadah ini maksudnya lawan ini kepada hawa nafsu, melaksanakan akan syariat Allah Subhanahu wa taala dengan ikhlas zahir dan batin, dan mengingati Allah Subhanahu wa taala pada tiap-tiap masa dan keadaan, sehingga yakni jiwa dan hati dibersih menjadi suci dan murni. Maka Allah memberikan cahaya iman dan hidayah. Maka seseorang itu mendekatkan diri kepada Allah sampai kepada tahap ini Siddiqiyah. Kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita insya-Allah. Ini adalah maksud hidup kita. Maksud hidup kita adalah bagaimana kita nak memahami perkara ini dan bagaimana kita nak mengamalkannya dan sampai ini kepada maqam. Bagaimana kita nak sampai ini kepada darajat ini. Ini adalah maksud hidup kita. Barang siapa yang telah sampai kepadanya, maka dia telah mendapatkan kebahagiaan di dunia dan akhirat. Ini disebut dalam Al-Quran, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Apa Allah mengatakan? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Yani wahai ini jiwa yang telah sampai kepada maqam. Maqam dikenali sebagai mutmainnah. Dia telah sampai kepada maqam yang tenteram. Hatinya merasai ini ketenteraman. Ketenteraman ini maksudnya dia telah sampai yakni kepada keyakinan dan telah sampai kepada ketaatan kepada Allah, yang mana dia cenderung yakni kepada ketaatan dan hatinya menjadi tenang dengan ketaatan. Tapi kalau dia melakukan maksiat, maka dia akan kalau orang seperti ini, kalau dia melakukan maksiat, maka dia akan hilang yakni ketenteraman. Maka ini kita mengatakan maqam mutmainnah. Allah Subhanahu wa taala sebut ini dalam perkara dalam Al-Quran, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Selepas itu kita ada maqam yang dikenali sebagai radiyah, yakni dia telah sampai kepada maqam yang dia meredai akan takdir. Bukan sahaja dia bersabar, tetapi dia meredai. Maka keredaan ini maqamnya lebih tinggi daripada kesabaran. Ada orang ditimpa musibah, dia bersabar. Ada orang ditimpa musibah, bersabar. Ada orang ditimpa musibah tapi dia meredai. Beza ke tidak beza? Satu orang kalau ditimpa musibah, dia bersabar. Allah mengatakan wabasyiris sabirin. Berilah berita gembira kepada mereka yang bersabar. Dia dapat pahala atas kesabarannya. Tetapi ada orang dia lebih atas daripada kesabaran. Ini telah sampai ini kepada maqam yang tinggi. Maqam ini yang dikenali sebagai maqam radiyah, disebut dalam Al-Quran. Yang dia meredai atas segala-galanya. Apabila dia diberikan kekayaan, apabila dia diberikan musibah, sama. Kekayaan tidak menggembirakannya dan musibah tidak menyedihkannya. Dan tidak ada beza yang baginya di antara emas ini dengan batu. Sebab ini dia hatinya sentiasa terpaut kepada Allah. Maka ini adalah maqam yang tinggi. Dia telah sampai ini kepada maqam dia meredai akan segala takdir daripada Allah. Kalau sekiranya ia daripada Allah, khalas, saya meredai ini. Tapi ini bukan perkara yang senang. Bagaimana jemaah sekalian? Agak-agak ini benda yang senang dan susah. Kita hanya boleh mengetahui keadaan kita kalau ditimpa musibah. Bukan sekarang. Sekarang ini semua bahagia kan? Happy. Tetapi kita hanya akan mengetahui bila kita diuji. Mudah-mudahan Allah tak uji kita dengan musibah. Tapi kalau ujian itu datang, lihat bagaimana keadaan diri kita. Ada orang ini datang ujian, dia insya-Allah sabar. Allah Subhanahu wa taala sedang menguji saya. Saya bersabar. Ada orang apabila datang musibah terus maki amun. Betul ke tidak? Terus ya ni tak boleh tahan. Lepas 1 minggu baru dia mengatakan sekarang saya sabar. Ada orang ini ditimpa yang ini musibah, dia meredai.
Mengedai dia mengatakan alhamdulillah. Masya-Allah. Ini adalah kita mengatakan lain macam sikit. Ini bukan manusia biasa. Yang ini dia telah sampai yang ini kepada satu maqam di dalam mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka orang seperti ini yang kita nak berkawan dengannya. Kalau kita ada manusia seperti ini, kalau ditimpa musibah dia mengedai, diberikan kekayaan pun kekayaan tidak menggembirakannya, dia mengedainya. Yang ini dia mengatakan segala-galanya daripada Allah. Orang macam gini yang kita nak kena dekat dengannya, supaya kita mendapatkan manfaat daripadanya dan barakah dengan persahabatan dengannya. Selepas itu Allah mengatakan irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ada lagi tinggi daripada ini pula. Kalau kita mengatakan radiyah, yang ini dia mengedai. Tapi bagaimana pula dengan mardiyah? Mardiyah yang ini maksudnya bukan saja dia mengedai akan Allah, tapi Allah mengedainya. Berbeza. Yang ini apabila satu orang itu Allah mengedainya, maka ini adalah kejayaan atas kejayaan hakiki. Itu sebab sahabat Nabi SAW Allah mengatakan wal awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsanin radhiyallahu anhum wa radu an. Jadi golongan sahabat daripada muhajirin dan ansar, dan mereka yang mengikuti jejak langkah mereka dengan keihsanan, radhiyallahu anhum, Allah mengedai mereka, wa radu'an, dan mereka juga mengedai akan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka telah sampai kepada maqam mardiyah. Tetapi kita ada lagi tinggi daripada mardiyah. Atas daripada mardiyah dikenali sebagai siddiqiyah, maqam siddiqiyah. Jadi mereka yang telah sampai kepada maqam ini dikenali sebagai siddiqin. Ini Al-Imam Ghazali yang mengatakan ilmu siddiqin wal mukarrabin. Yani ilmu ini adalah ilmu yang para siddiqin dan mukarrabin. Kita harap Allah Subhanahu Wa Taala dapat menyampaikan kita kepada maqam ini tersebut. Maka beliau mengatakan a'ni ilmal mukasyafati fa huwa ibaratun an nurin yadhharu fil qalbi. Jadi apa ini ilmu mukasyafah? Dia mengatakan ini adalah cahaya daripada Allah yang menyinari hati. Disebabkan orang ini dia mensucikan dirinya daripada segala sifat yang terkeji dan melawan hawa nafsunya untuk melakukan ketaatan kepada Allah dan sentiasa mengingati Allah pada tiap-tiap masa dan keadaan, sehingga dia dapat mensucikan dirinya. Maka Allah Subhanahu Wa Taala memberikan cahaya hidayah yang menerangi hatinya. Ini yang dimaksudkan dengan ilmu mukasyafah. Dapat Al-Imam Ghazali mengatakan ini adalah mukasyafah, ilmu mukasyafah. Wa yankashifu min dhalika nur umurun katsira. Jadi hasil daripada cahaya yang diberikan oleh Allah, seseorang itu mendapatkan anugerah yang besar daripada Allah dan kefahaman. Di sini kita perlu faham, ada ilmu yang tidak didapati daripada kitab. Ada ilmu yang didapati melalui mujahadah dan ketakwaan dan tazkiyah. Lebih seseorang itu dekat kepada Allah, dia mewarisi ilmu. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan ittaqullah wa yu'allimukumullah. Jadi bertakwalah kamu kepada Allah, nescaya Allah akan mengajarimu. Ada ilmu kita mempelajarinya melalui ketakwaan, melalui ketaatan, melalui meninggalkan maksiat, melalui mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah mewarisi ilmu yang kita tidak mengetahui. Ini dalam istilah Al-Quran dikenali sebagai ilmu apa? Ilmu ladunni. Allah memberikan kepadanya yang ilmu diwarisinya. Itu sebab ini dalam kisah Nabi Musa dengan Khidir. Mungkin kita berhenti dengan kisah ini. Nabi Musa AS ini dia mengatakan kepada Allah apabila ditanya oleh Bani Israel, ya Musa, siapakah manusia yang paling berilmu? Soal. Dia mengatakan aku. Sebab dia melihat dirinya Rasul, yang ini dapat wahyu. Siapa manusia yang paling berilmu? Aku. Kalimullah, ini aku boleh berkata-kata dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menjawab aku. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kepada kita, bagi tiap-tiap orang yang berilmu ada yang lebih berilmu.
likulli dhi ilmin alim. Seperti mana Allah mengatakan dalam surah Yusuf, bagi tiap-tiap orang yang berilmu ada yang lebih berilmu. Jadi kalau kita menyangkakan kita manusia yang paling berilmu di dunia, jawapannya adalah ada orang lagi berilmu daripada kita. Jangan takut, si ada. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada Nabi Musa, mengatakan kepada dia, ya Musa, ada orang lebih berilmu daripada engkau. Dia mengatakan, ya Allah, aku nak bertemu dia. Siapa yang ni orang ini? Maka Allah mengatakan, ambillah baldi. Baldi. Ambil baldi, letak air di dalam baldi. Lepas itu ambil seekor ikan yang hidup. Masya Allah, ini benda yang ajib. Ambil yang ini sebuah baldi, letak air di dalamnya, letaklah ikan yang hidup, angkat baldi, jalan. Jalan ini sampai ke mana? Sampai kepada tempat yang mana dua laut bertemu, Majma'al Bahrain. Ini Allah mengatakan suratul Kahfi, wa idh qala Musa li fatahu lan abraha hatta, dia mengatakan kepada Nabi Musa AS, mengatakan, aku akan pergi kepada Majma'al Bahrain, walau amdiya huquba, walaupun ia merangkumi masa yang panjang. Sebab perintahnya adalah bawa baldi ini dalam ada ikan. Apabila ikan keluar daripada baldi, kau akan jumpa dia. Dia akan berada di Majma'ul Bahrain. Masya Allah, Nabi Musa AS berjalan. Wallahu a'lam, kita tak tahu berapa hari, berapa bulan. Kisah yang panjang. Tetapi ala kulli hal, akhirnya jumpa dengan Nabi Khidir AS. Dia sedang baring di tepi pantai. Nabi Musa AS ini mengatakan, adakah dibolehkan kau mengajarkan kepada aku? Maka Allah mengatakan, atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Kami memberikan rahmat kepadanya dan kami mengajarkan kepadanya ilmu di sisi kami. Maka ulama kita mengatakan inilah ilmu ladunni. Allah mewarisi ilmu bagi mereka-mereka yang bertakwa dan mentaati akan Allah Subhanahu wa taala, ilmu yang diberikan langsung daripada Allah yang tidak berhajat kepada kitab. Jadi ini kita mengatakan ilmu yang dikenali sebagai apa? Sebagai inspirasi. Allah Subhanahu wa taala memberikan hikmah dan kefahaman. Dan ini semua kita akan mendapatinya melalui melaksanakan perintah Allah dan melalui ketaatan dan mengingati akan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali seperti ilmu al-mukasyafah. Kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Terima kasih.